Senang pula mesin ni untuk potong bahan masakan. Nak potong daun bawang, daun seleri, kacang panjang, daun sup pun boleh, kucai, bahan-bahan buat sup, laksa ke, semua boleh tau. Nak potong cili pun senang. Yang meniaga kecil-kecilan ataupun meniaga restoran sangat sesuai. Ada mesin ni. Jimat tenaga kerja, jimat masa lagi. Mesin ni kalau pakai pun selamat, jangan risau. Jadi anda kena ada satu mesin macam ni, mudah buat kerja. Kalau nak saya akan bantu, komen je dekat bawah ataupun cek link di bawah.